Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pagi hari Jumaat yang keempat dalam bulan Jamadil Akhir tahun 1445 Hijrah bersama dengan 5 bulan Januari 2024 2567 saya sedia ketah baru kepada kita tajuknya Tiga perkara ingatlah dan hafazlah Ya asal daripada Uh, apa ada ada website bainuna.net tajuk dia iaitu nya sadathun fahfazha saya pun belum pada tahun baru baru ni duk hipung ambil hadis terjemah-terjemah maka alhamdulillah tobek uh, 15 muka semua 39 hadis lepas tu saya tambah 1 hadis jadi cukup 40 sebagai penutup. Lepas tu, baca kepada kita ni, baca pasal yang pelik sikit eh? Tak baca satu turut tertib Saya baca, nak baca pada hari ni, hadis yang kelima belah. Lepas tu, insyaAllah, saya tak katanya lebih kurang dari 4 minggu ataupun 5 minggu, kita belajar 40 hadis ni. Lepas tu, kita klik kepada hadis <Sess> Ma'alim As-Sunnah An-Nabawiyah yang kita baca tiap-tiap minggu. Al-Fatihah, Maridah. Jadi Alhamdulillah pada pagi hari ini saya sengaja dah baca hadis yang ke-15. Lepas tu nanti bawah habis kita baca klik kepada satu semula. Tajuk dia kekasihku berpesar ...kepadaku tiga perkara. Siapa kekasihku dan aku tu siapa? Hadis yang ke-15. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala awsani khalili bi thalathin la ada'uhunna hatta amut. Sawmi thalathati ayyamin min kulli syahr. Wa salati duha wa naumin ala witrin. Hadis dikeluarkan oleh Al-Bukhari 1178. Maksudnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Kekasihku situ. Bukan kekasihkan tak. Ha, tengok ni tak kenal ni. Kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan kepadaku tiga perkara yang aku tidak pernah meninggalnya sampai sebelum aku meninggal dunia. Ning Abu Hurairah pesan. Pesan dia ambil daripada pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kekasih dia iaitu Rasulullah lah. Nabi pesan apa? itu yang pertamanya berpuasa tiga hari setiap bulan. Hari bulan cerah, tiga belah, empat belah, lima belah. Yang kedua, solat duha. Yang ketiga, solat witi sebelum tidur. Sama ada sebelum tidur malam ataupun bangun pada waktu malam dah. Semaya witi, lepas tu tak pala sebentar. Boleh. Kedua-dua makna. Nak ayat katanya, tiap-tiap malam, semayalah witi. Ning Nabi pesan kepada Abu Hurairah maka kita pun kalau boleh Amalah. ha, siapa ke Abu Hurairah ayat katanya aku tak tinggal benda ni tiga kaya siapa aku mati Masya Allah Cik, ni hadis ni ya raya ni raya raya belum pada dia mati mati nak kecek lagu mana lagi ha, Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang banyaknya dia riwayat hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ke belah pula. Tajuk dia tiga golongan manusia yang Allah tidak mahu bercakap dan melihat pada hari kiamat. Allah. Tak se si kecek, tak se si padu. Apa tu? Tak se si tengok kepada tiga puak golongan manusia. Bukan tiga orang ni. Kalau tiga orang, mana sikit ni eh? Tapi tiga campuak, tiga perapet, Siapa tu?

Maksudnya dari Abu Dharr radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Tiga golongan manusia yang Allah tidak akan berbicara Maknanya bercakap dengan mereka pada hari kiamat iaitu siapa tu? Yang pertama orang yang suka membangkit-bangkit barang yang dia sudah beri kepada orang. Ha nah, ni jala-jala ni. Nah, dok buat baik dengan orang mari lama dok we go to we go ni bawa belakang-belakang. Nyadalah silap sikit sebanyak yang bakit habis. Mun tak ingat kau dulu aku buat go to kau mung go ni go to go ha tu. Korek habis. Siapa kau lubang kecil punya korek habis. Dok bakit. Ha, ni tak molek dah. Orang-orang jenis pasal ni orang yang tak kena tak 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 tak, tak reti budi bahasa dia panggil. Masya-Allah. Nah, yang kedua, orang yang membelanja barang Okey okey. Apa nak? Orang yang membelanja barangnya dengan sumpah yang dusta. Saya nak sininya ni orang yang pasal jual barang dia tu. Borang tawar pak tu dia siapa ke sumpah. Ah tobat pun tak boleh tak boleh tak boleh tak boleh. Tak boleh tu oh dah atas modal tu. Ha tu dia dia kecek tu jadi You know, we orang beli caya katanya barang hak dia jual tu tak boleh tawar dengan harga tu padahal dia kecek-kecek bohong ha dan ni masuk ha orang nego tak ada kira lah nego gapo-gapo pun kalau orang tawar ataupun orang kecek torong go tu torong ni dia ya, apa mulalah tu kecek sampai kau bersupah oh wallahi tak boleh tak boleh tak boleh tak boleh Orang-orang Melayu kita jarang nak wallahi. Orang, -orang Melayu kita tobat sekali tu, tobat apa. Oh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Sungguh ni kecek. Padahal ya kecek bohong. Nah, ha gitulah. Yang ketiga, orang yang melabuhkan pakaiannya kerana sombong diri. Allah Alam lah, pada zaman-zaman zaman dulu ni orang pasal pakai pakaian labuh tu boleh jadi perasaan dia tu sombong sekali. Lah, nah, angin orang yang jaso, kalau kita tengok zaman-zaman lah ni orang-orang tino hak nikah tu. Sapa kau pak 5 orang kena duk pergi kain di belakang, dia nak gim mana kena ada orang pergi kain. Wallah alam pas dia berasa katanya hari tu hari dia jadi raj lah. Nah. Itulah istilah bahasa Melayu katanya. Orang jatuh hak nikah jadi raja sehari, orang tino jadi permaisuri sehari. Ha gitulah. Nah, nyemakannya go tu solek tubuh badai dia. Wallahualam lah. Yang ketujuh belah pula. Kolam ataupun pena. Kalian. Diangkat dari tiga golongi. Maknanya Allah Ta'ala tak kira dosa bagi tiga campur manusia. Hadis yang ketujuh belah. An, an Ali radhiyallahu anhu. Anil Nabi sallallahu alaihi wasallam sallam. Qal. Rufi'al qalamu an thalathatin. Anil na'imi hatta yastayqizah. Wa anil sabiyyi hatta yahtalimah wa anil majnun hatta yaqila. Hadis dikeluarkan oleh Abu Daud 4401. Maksudnya dari Ali radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, diangkat pena. Pena tu yang ambil daripada bahasa Inggeris pen. Ni, pen kalem Orang Melayu pun panggil pena. Nah, orang Melayu pak kita panggil kalem Kalem tu ambil daripada kalam. Nah, Diangkat pena maknanya tidak dikira dosa dari tiga golongan manusia. Ha, ni orang-orang yang Allah Ta'ala tak kira dosa kalau dia dia pergi buat dengan tak sengaja lah. Cerak-cerak lah. Dia tak sengaja orang yang tiga perkara ni. Iaitu siapa? Yang pertama orang tidur sehingga dia sedar ataupun bangun dari tidurnya. Sebab tu orang ada tak sengaja tidur sampai ke tinggal semaya. Dia tidur tu dia dia duk azal dah katanya dia nak bangun lah semaya. Tapi ralik dia tidur tu siapa kau tak khabar langsung. Ha tu. Saya misah, saya misa saja ni. Orang tu tidur pukul 11 pagi. Dia duk azal katanya waktu Zuhur sekali lagi dia nak bangun. Dia niat nak qailulah ya. Eh. Tapi jenego Pukul 11 bangun pukul 5 teh. misah saja tu. Bangun siapa kau masuk waktu asar. Bila dia bangun pak tengok je masya-Allah. Aku tak semaya Zuhur lagi weh. Ha tu. Orang jenis pasal ni bila dia bangun dia kena semaya Zuhur dan semaya Asar. Hak semaya Zuhur tu dia kena kena niat qodalah. Tapi perbuatan dia Allah Taala tak kira dosa sebab dia tidur, dia tak khabar sungguh. Tapi kalau misal katanya tidur pak aku sebelah Bo pukul satu pak selek mata tengok je. Ha, pukul satu tidur lagi. Ha, tu tak boleh. Yang jang hidup duk ha, katanya. Kawan tak khabar. Khabar cekak-cekak. Tapi tidur semula. Supaya orang tak bangun subuh. Nyetok je koci lagi. Gotu lagi. Goni. Je duk tain tain tain. Kerang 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 kerang. Dia ya, tengok pak. Katuk tidur semula. Khabar-khabar semula. Matahari naik habislah subuh. Ha, gitu, kalau tidur begitu dosa tu. Ni hati dosa so, ni, kalau sekiranya tidur nyenyuk dia panggil, tak khabar tak khabar sungguh, maka Allah Taala tak kira dosa. Yang kedua, kanak-kanak sehingga dia mimpi ataupun keluar air mani ataupun mula berdarah eh hey, bagi budak perempuan yang menandakan bahawa dia mula berakil balik. Sebab tu budak-budak dia -budak, ya, buat apa-apa tak ada dosa dia tak masuk akil lagi. Tapi apabila dia masuk akil balik, banluk sasana pawak, dia tak supa dengan banluk nitik pawak. Kalau nitik pawak tu, umur 18. belah. Kalau sasana pawak, budak tu yang mula mimpi tu biar air mani, ataupun budak tino dia mula mari darah Dia dikira sebagai orang mukallaf. Mukallaf maknanya orang yang kena terima hukum Allah Ta'ala, benda hak wajib dia kena buat, kalau dia dia tak buat maka dia berdosa. Walaupun dia umur 13 14 belah, belah. tak support dengan hak kod mai, budak dia umur rendah pada 18, dia kira katanya yang you naik cuang dek. Sebab dia tak dia tak baluk nitip hawak lagi. Tapi apabila dia sampai umur 18 naik ke atas dia kira katanya dia jadi orang tua tu, dia boleh mikir sendiri. Sebab tu letang budak umur 18 kun pai boleh dah dia misit, mesej, orang lain, Boleh, dia datang. Begitulah. Tapi lah ni, saya tengok dalam berita 2-3 hari baru ni lah. Ada kosener daripada setengah setengah Fai. Dia katanya, budak ha kira lah ni yang ha buat acaiakam, goto gani-goto gani, dia gani, gani, tak lah ni dalam undang-undang lima belah. Tapi dengan sebab banyak doa oh, budak yang buat acaiakam lah ni, dia you nak know, lot wisapa dua belah nak kira lah, dengan budak tu. Sebab apa? Budak lah ni umur 12 pandai bedai lah. Bunuh orang dah lah ni. Ha tu. Tu pucuk daripada berita ha, tu tak tak apa-apa hari lama dah baru ni iaitu budak hak pasal duk main game tu. Duk main game bedai semua, masuk dalam hang bang bedai orang. Dia berasa katanya ada orang mari duk sang dalam hati dia ada lotok dia so bedai orang. Okay. Pas benda-benda pasal ni ni dia kesal. Nah, budak-budak duk main game, berde gonggang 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 gonggang. Ya kesal dalam witi ciwit dia tu. Dalam otak dia, dia berasa katanya dia nak buat sungguh dan sebagainya. Ha tu tu bahaya-bahaya belaka tu. Dan yang ketiga, orang gila. Orang yang gila bukan dia buat sendiri, tapi dia gila tu dengan sebab kemungkinan ada menyakit kau gotu kau ni dia jadi gila. Tapi bagi orang hak pasal dok cari nak we jadi gila dia sendiri hatu tak leh tu orang dok mengisap, dok mabuk dok kaya dok go tu dok gani dia jadi gila maka dosa, ulama-ulama pakat dok royak di dalam kitab katanya orang yang buat diri dia sendiri nak we jadi gila maka hukum taklif tidak diangkat maknanya tidak yakin atas diri dia tapi bagi orang gila, ni tengok dalam kita dalam hadis dah. Orang gila sehingga dia berakan, maknanya sembuh dari penyakit gilanya. Dia ada juga setengah-setengah orang gila pasal gila bakar pun ada. Tok nenek dia ataupun pok dia dulu gila kena tamak setengah-setengah orang. Maka jatuh bukan anak jadi gila juga. Ha orang-orang jenis pasal ni dia tak ada sengaja nak jadi gila tapi pasal daripada keturunan ni mana bakar dia tu. Pesan gila. Maka orang pesan ni tu hal tak kira dosa. Kalau sekiranya dia dok gi buat dok katak orang, dok bedai orang waktu dia gila. Tapi kalau sekiranya dok makan arak, dok makan daun ketong, dok cocok, dok makan ubat gila dan sebagainya, ha ni dia sendiri dok cari pucuk nak jadi dia gila. Kalau sekiranya takdir dia jadi gila sungguh sampai mati. Ha maka Allah Taala kira belaka dosa atas diri dia, dia tak semaya, dia tak puasa, dia duduk tak tahu gapo mengaji ngaji, -ngaji pedak. Sebab tu atas dunia sekarang ni manusia sendiri duk cari nak jadi gila tok dia. Duk buat gapo tu buat gapo ni dan sebagainya. Ha ni tiga nah tiga kumpulan manusia yang Allah Taala angkatkan apa? Uh, kale maknanya tak tulis dalam book katanya salah daripada tiga golongan kita pergi hadis seorang lagi tak? Hadis yang ke-18. Tajuknya harus berbohong pada tiga perkara. Nah, ha, ini maknanya boleh. Boleh bohong. Harus ni maknanya boleh. Hadis yang ke-18. An asma'a. Kebelah An Asma'a binti Yazid binti Yazid din situ. Wallahu a'lam lah binti Yazid dah situ. Anha, qalat, qala Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. لا يحل الكذب الا في ثلاث يحدث الرجل امراته ليرضيها والكذب في الحرب والكذب ليصلح بين الناس حديث dikeluarkan oleh At-Tirmizi 1939 maksudnya dari Asma binti Yazid radhiyallahu anha berkata sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi katanya tiga apa tidak harus berbohong kecuali pada tiga keadaan sahaja. Ha, nah, ini maknanya kena pana-pana bohong. Lagi mana? Yang pertama, seorang suami bercakap dengan isterinya supaya menimbulkan keredaan kepada isterinya. Ha, nah, bukan bohong nak pergi bini dua. Jangan dia pahal katanya, jala ah, ni. Ustaz baca hadis pagi ni, jala peluai, peluai rakyat ni. Bukan. Benar hak kita kecek kira dalam rumah tangga tok laki ataupun bini. Bukan balik tok laki saja ni. Balik bini pun masuk di dalam hadis ni juga. Ya itu gapo? Kalau dia kecek betul-betul terong terongma, terong ma. Acak pen panha dalam rumah tangga. Pen rueng yai, sapa ko baloh. Masa muka siapa ko cerah. Maka tok lelaki ataupun bini boleh kecek bohong untuk nak lekileng masalah yang mungkin akan terjadi. Ya mahu tu dah. Hang gitu. Kita balik tuk lelaki ataupun balik bini. Pikir dulu kalau dah kita kecek betul-betul eh benda ni tak boleh nah. benar. Tapi walaupun gitu Islam dia tak gemar ataupun tak sokong untuk kecek bohong. Oh, ya lah betul-betul. Kalau sekiranya kita kecek betul tu kita fikir katanya benda ni boleh jadi tak timbul masalah. Tapi kalau sekiranya kita kecek betul-betul. Saya nak misal ni tak. Hak ni ada di dalam setengah-setengah kitab. Orang tino yang biasa minta maaf ni. Orang tino biasa si tua. Belum pada dia nak nikah. Biasa dia kena ke ataupun gapo-gapo hak timo atas diri dia, boleh jadi dia sengaja ataupun tak sengaja. Orang lain tak tahu, siapa hari menikah ni saya misal balik orang Tina dah bila menikah pak tok laki dia jimuk dengan dia buat selonga we tanya bini dia ya gano selongga? bini tu boleh royak oh kita dulu jadi nak lah. hmm. kita dulu duk unga so, jadi kalau orang sia dia panggil prom cari maknanya apa kemaluan tu cari. Padahal orang Tino ni boleh jadi dia biasa si tua dengan orang jatah okay? seorang. Kalau sekiranya dia royak betul-betul kat lelaki dia, bel bel. minta maaf dengan abel dah. Kita biasa si ya, tua dah, belum nak nikah dengan abel. Hmm, abel cerah hari tu selalu dah. Aku dah ambil hak mesong mesam. Ha, misa tu. dia mai percaya benar-benar kalau sekiranya orang Tino royak betul-betul katanya dia biasa sia tua dengan orang tua orang ni. Tapi orang Tino nak no liang daripada kecek betul-betul royak. Oh, ba, kita boleh unga, boleh wak go wak ni, Belum pada menikah lagi. Ha tu, alhamdulillah. Tapi jangan siapa ketuk lelaki tahu. Dia tu lelaki tahu, kelai pen jai. Nah. Umuh, cah lalu dah. Yang kedua, berbohong ketika dalam peperangan. Ah sebab tu dalam perang ni pandai taktik teknik orang duduk dalam peperangan. Sebab tu Nabi ayat katanya perang tu adalah satu khidah. Khidah artinya pembohongan. Ha, nah, tu kena tipu. Sebab tu perang zaman-zaman lawan ni dah terutamanya setang tang Dia nak buat nak jadi ya buat nak jadi orang yang pakak percaya katanya balik dia benar. Walaupun tua tu balik dia oh halah cerak. Tapi semangat ah. Orang duk tengok seluruh dunia tengok tak oh benar benar benar. Go to go go to hani. Perang apa ni bohong dalam ni, boleh. Royaklah oh, ya lagu-lagu mana tak sewu jadi seteru boleh higak kita boleh buat gapo kepada kita. Hak ni boleh belakang. Nah, yang ketiga berbohong untuk memperbaiki ataupun islah di antara dua orang yang berbalah. Nah, ha, tengok dua orang ni eh lama je tak kecek. Jumpa pak nampak masa muka. Pas kita orang tengah nak buat lagu mana nak jadi dua orang ni baik. Ha ni kena kecek bohong. Nak buat lah lagu lagu mana jadi dua orang ni boleh jabat salah semula, boleh klik molek semula. Sebab apa? Sebab kita orang jadi konklang menjadi boleh baik. Ha ni tiga hadis yang kita baca pagi pagi, pagi hari ni, mudah-mudahan insya-Allah dah kita dapat manfaat banyak daripada hadis-hadis pandok. Sebab tu tajuk dia tiga perkara, ingatlah dan hafazlah. Sebenarnya 40 hadis ni tujuannya nak wih ngapa. Nak wih ngapa tapi tak kelah. Pokok kita mari nak ngapa hadis, ngapa qira'ah eh, lagi payah. Okey. Ha, tu. Sebab kita tak ada tak ada dengajeng sangat. Maka hadis yang lebih payah lagi daripada Quran. Tak apalah kita pakak ngaji dah, pakak ngaji ambil isi-isi yang ada di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.